Hello guys, selamat datang ke channel Kaki Bola. Jangan lupa tekan butang subscribe dan juga loceng notification untuk dapatkan info berkenaan Liga Tempatan. Ketua Jurulatih Johor Darul Ta'zim JDT Hector Bidoglio menyatakan bahawa beliau berkemungkinan akan jadikan pasukan Selangor sebagai perlawanan panas badan bagi menentang Terengganu di final Piala FA pada 10 September 2022. Beliau menjelaskan setiap hari beliau akan sentiasa melihat dan memantau prestasi setiap pemain. Ini membuktikan pasukannya dalam keadaan bersedia menurunkan siapa sahaja yang cemerlang untuk beraksi. Hector juga akui anak buahnya perlu mengekalkan momentum untuk menentang Terengganu di final nanti. Kita akan menilai daripada hari ke hari untuk melihat keadaan setiap pemain kita. Di JDT, kami sentiasa meletakkan keutamaan untuk memastikan pemain terbaik akan beraksi di atas padang. Kami akan tengok balik pemain-pemain ini untuk menentang Selangor dan juga seterusnya bersedia untuk melawan Terengganu. Mengikut rekod, JDT sudah mengharungi 15 perlawanan dengan mengumpul 41 mata manakala Sabah di tempat kedua dengan 35 mata. Sampai di sini sahaja perkongsian untuk kali ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan share channel Kaki Bola. Sampai berjumpa lagi di lain video.